Masalah pembelajaran. Okey, ini jenis perkembangan yang ketiga itu disleksia ataupun masalah pembelajaran. Kanak-kanak mengalami lebih kerumitan dalam mengenali abjad ataupun menulis atau mengira berbanding dengan kebanyakan kanak-kanak lain yang sama umur. Ramai kanak-kanak sebegini mempunyai kebolehan dalam bidang yang lain. Contoh, membaiki barang yang rosak di rumah, bantu mak masak. Mereka boleh dibantu dengan teknik pendidikan khas. Perlu intervensi dari guru-guru yang terlatih dalam bidang pendidikan khas. Sesuatu yang perlu kita ingat, iaitu kanak-kanak yang ada disleksia, mereka bukan bodoh. Okay? Biasanya IQ mereka normal ataupun tinggi, mereka pandai. Tapi hanya bila disuruh baca, mereka susah nak kenal huruf. Okay? Dan ataupun disuruh mengira, dia susah nak kira. Tapi di dalam bidang-bidang yang lain dia pandai, dia boleh buat. Okay. So kanak-kanak ini kita perlu bantu, memberi bantuan yang khas lah. Okay. Ada teknik-teknik pendidikan khas untuk membantu mereka. Okay. Video klip satu kes kanak-kanak masalah pembelajaran dari Singapura. Okay, ini satu kes yang benar yang diambil dari TV Singapura. Okay, saya akan tunjuk. Kanak-kanak ini dia ada masalah penulisan. Nanti you tengok dia tulisan dia memang susah. Tapi cara mak menolong dia membuatkan masalah dia lagi teruk. Okay, dia pun throw tantrum. Lepas itu mereka minta seorang ahli psikologis datang tolong mereka. K S. Aiyo, so small cannot see, you know. It's wrong, you know, Miss Christine cannot read your writing like this. Sama. Very ugly leh. Cannot even read leh. 这样写到你看看。You know, he could cut straight. He used to have problems cutting because of motor skills. You know what he just did? He just cut straight. And I'm very impressed with this boy. Should I give you a round of applause? Yay. You know, this is very straight. This is very nice, and you cut it very straight and very well. Are you happy with that? Good. Okay, we are all happy along with you. 卓博士解释，有时候让孩子以自己的步伐走上人生的旅程，远比让他辛苦地跟着别人的步伐来得更重要。I know why you pace it. You tell me if Uncle is right or wrong, okay? I know why you pace the bus here and the plane here, because the bus is on the road, the plane is in the sky. Is that it? Ooh, impressive. I think you deserve another applause. Are you happy? Good. Well, I'm very impressed with this boy. Now he's applauding himself. Yay! Cikgu nampak tak? Bila mak dia, okay, nak motivate dia tulis, mak dia buat apa? Too small, must rub, cannot see. So the mother tu fokus yang negatif saja tak? Okay, so dia
frustrated lah. Budak ni ada problem sikit dengan Penulisan. dengan dia punya jari ya, mungkin ada problem sikit, nak menulis susah. Dan bila dia pergi jumpa clinical psychologist ni tak buat menulis, apa aktiviti menulis tak ada. Dia start with gunting, menggunakan gunting. Dan dia ni, you tengok tak, dia boleh dah menggunting. Alright, then clinical psychologist beritahu dia pandai lah, you did so well lah, you're so clever. Budak tu gembira. So clinical psychologist guna cara yang positif, mak dia guna cara yang negatif. Di Pulau Pinang kita ada banyak juga NGO yang menolong kanak-kanak yang ada bermasalah pendidikan khas seperti ACS, Two-Way Center, BOL, dan jika perlu boleh minta ibu bapa cari, okey. Terdapat banyak juga sumber yang boleh menolong. Cerita Perfect Tea, Dr. Milton Erickson. Okay. Ini slide saya yang last kali. Cerita ini macam ini, ini cerita benar. Dr. Milton Erickson seorang pakar psikiatri di abad yang lepas lah, dia sudah meninggal. Dan masa dulu bila anak dia kecil, dia selalu pergi jemput anak dia lepas sekolah waktu petang. Dan anak dia ada seorang kawan baik, nama dia John. Jadi satu hari, waktu petang, Dr. Erickson pun pandu kereta dia pergi jemput anak dia. Hari itu, biasanya John bila masuk kereta, dia suka panggil Pakcik Milton, suka cakap dengan dia. Tapi hari itu, John diam saja, pandang ke lantai, tak cakap apa-apa pun. Jadi Dr. Erickson pun tanya anak dia, apa jadi kepada John? Anak dia pun bagi tahu, pagi tadi cikgu suruh John pergi ke depan kelas, lepas itu ditunjukkan buku tulisan John kepada seluruh kelas. Kata ini tulisan ini yang paling hodoh yang pernah saya tengok dalam seluruh hidup saya. Saya tak pernah nampak satu tulisan macam ini. Jadi semua kawan-kawan kelas dia pun tertawa dan John pun rasa sangat malu. So itu sebab John pun susah hati. Jadi apa Dr. Erickson buat? Dr. Erickson kata, John, tunjuk tengok buku tulisan John. Mula-mula John pun takut nak tulis sebab sudah dimarah cikgu. Sekarang dia tak mau dimarah oleh doktor pula. Tapi Dr. Erickson kata, tak apa, bagi saya tengok. So John pun segan-segan dia bagi tunjuk buku tulisan dia. Dr. Erickson ambil buku tulisan dia tengok, dia cari. Lepas itu dia tunjuk kepada satu tulisan T. Dia kata, this T is perfectly written. Huruf T ini ditulis dengan baik sekali. Okay. The top of the T touch the top line, bottom of the T touch the bottom line, and the middle line is right on the line, dia kata. So, mata John pun buka besar dan itu saja Dr. Erickson kata. Dia bagi balik buku itu, John ambil buku dia tengok. Memang huruf T itu cantik. Yang lain itu memang hodoh lah. Tapi huruf T itu memang ditulis dengan baik. Dan selepas itu, tiap-tiap petang, bila John masuk kereta, Dr. Erickson akan minta tengok buku tulisan John. Lepas itu, Dr. Erickson akan cari huruf-huruf yang paling cantik ditulisnya. So, he'll say, this is a very well written A. Ini huruf D yang sangat cantik. Ataupun itu huruf W yang sangat cantik. Itu saja. Dia cari mana yang tulisan yang baik ditunjukkan kepada John.
dia buat itu tiap-tiap hari sepanjang tahun itu. Tahu tak, pada hujung tahun, John dapat pingat tulisan yang paling cantik di kelas dia. Okay? So dari seorang murid yang tulis tulisan dia bodoh sangat, sebab Dr. Erickson guna teknik ini, bukan marah, bukan teknik marah, bukan teknik memalukan anak, tapi teknik yang mencari apa yang baik, apa yang cantik, apa yang bagus, dan diberi galakan. John itu dapat pingat tulisan yang paling cantik di kelas. Okay? Alright, terima kasih, itu saja.